you <laughs> Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kru yang ketiga ingin membincangkan salah satu isu alam sekitar yang menjadi topik hangat di negara kita, iaitu penanaman hutan dan krisis hidupan liar. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, aktiviti pembalakan, pembangunan kawasan baharu dan pembukaan ladang telah menyebabkan kawasan hutan semakin berkurang. Apabila berlakunya kemusnahan hutan, haiwan liar seperti harimau gajah, burung dan spesies-spesies lain kehilangan tempat tinggal, sumber makanan dan kawasan pembiakan. Situasi ini bukan sahaja mengancam kelangsungan hidup si mereka, malah turut menjejaskan keseimbangan ekosistem serta keselamatan manusia. Oleh itu, isu ini perlu diberi perhatian serius sebelum spesies-spesies eksotik maupun haiwan lain tidak terancam oleh kepupusan untuk selain yang seterusnya menerangkan berkaitan dengan penyataan masalah berikutan isu penebalan hutan dan krisis hidupan liar. Pertama ialah habitat hidupan liar semakin berkurang. Apabila hutan ditebang, haiwan seperti harimau, gajah, burung dan haiwan-haiwan lain kehilangan kawasan perlindungan dan tempat pembiakan. Haiwan-haiwan ini terpaksa berhijrah ke kawasan lain demi mencari tempat perlindungan dan boleh menyebabkan berlakunya pencerobohan haiwan liar ke kawasan penempatan manusia dan ini akan mencetuskan masalah antara manusia dan kehidupan liar. Masalah kedua adalah peningkatan pembangunan infrastruktur seperti pembinaan jalan raya, kawasan perumahan dan projek komersial semakin meluas. Walaupun pembangunan ini berperanan penting untuk pertumbuhan ekonomi, tetapi ia memberi kesan negatif kepada alam sekitar. Kawasan hutan yang ditebang untuk memberi ruang kepada projek baru dan hal ini menyebabkan banyak habitat flora dan fauna terganggu. Seterusnya, kurangnya pengetahuan masyarakat tentang kepentingan flora dan fauna. Semakin ramai yang tidak sedar bahawa tumbuhan dan haiwan memainkan peranan besar dalam keseimbangan ekosistem negara. Tanpa kita sedari, masyarakat kini kurang mengambil bahagian dalam usaha pemuliharaan dan sering melakukan aktiviti yang merosakkan alam semula jadi tanpa mereka sedari. Masalah yang terakhir ialah berkaitan dengan permasalahan penebangan hutan yang semakin meningkat akibat permintaan kayu, pembukaan ladang baru dan aktiviti peningkatan sektor ekonomi. Jika masalah ini masih lagi tidak dibendung, kawasan hutan yang diterokai akan memberi impak terhadap biodiversiti negara. Permasalahan ini juga akan meningkatkan risiko kejadian tanah runtuh serta banjir kilat. Seterusnya ialah saya akan membentangkan tentang faktor-faktor penembangan hutan dan krisis sirupan liar. Isi yang pertama ialah pembalakan haram yang berleluasa Aktiviti ini dilakukan tanpa kawalan dan sering melibatkan syarikat ataupun individu untuk menceroboh kawasan hutan mendapatkan kayu yang bernilai tinggi. Pembalakan tidak terkawal menyebabkan habitat semula jadi musnah dan banyak spesies yang kehilangan tempat tinggal. Seterusnya ialah pembangunan infrastruktur. Pembinaan jalan raya, kawasan perumahan dan projek komersial semakin berkembang. Walaupun pembangunan penting untuk ekonomi, ia sering mengorbankan kawasan hutan yang menjadi ekosistem penting kepada flora dan fauna. Kehilangan hutan menyebabkan haiwan terpaksa berpindah dan lebih terdedah kepada ancaman manusia. Faktor yang ketiga ialah aktiviti perburuan haram. Kadang, kadang haiwan diburu untuk dijadikan makanan, perdagangan gelap. Pemburuan tidak terkawal menyebabkan populasi spesies seperti harimau, kijang dan burung-burung eksotik menurun dengan sangat cepat. Ini mengganggu keseimbangan ekologi dan boleh membawa kepada kebubusan. Akhir sekali, penguatkuasaan undang-undang yang lemah. Walaupun terdapat undang-undang perlindungan hutan dan hidupan liar, pelaksanaannya masih tidak tegas. Kekurangan rodaan, rasuah dan hukuman yang tidak berat menyebabkan pesalah tidak rasa takut dan terus melakukan kegiatan haram. Sebagai kesimpulan, penembangan hutan dan krisis hidupan liar adalah masalah yang serius dan berpunca daripada aktiviti manusia sendiri. Seterusnya, saya akan menerangkan kesan-kesan daripada penerbangan hutan dan krisis kehidupan liar. Ia dapat dibahagikan kepada tiga bahagian iaitu kesan kepada manusia, haiwan dan juga negara. Yang pertama, kesan kepada haiwan iaitu dapat meningkatkan kepupusan haiwan di dalam negara. Kemusnahan habitat menyebabkan banyak haiwan kehilangan tempat tinggal dan sumber makanan sehingga populasi mereka semakin berkurang. Oleh itu, lebih banyak spesies terancam menghadapi risiko kepupusan kerana tidak mampu menyesuaikan diri dengan perubahan persekitaran yang drastik. Selain itu, tekanan dan perubahan tingkah laku haiwan menyebabkan haiwan mengalami tekanan kerana terpaksa mencari kawasan baru untuk hidup. Tekanan ini membawa kepada perubahan tingkah laku seperti menjadi lebih agresif keluar ke kawasan manusia dan menghadapi kesukaran mencari makanan serta pasangan untuk membiak. Seterusnya, kesan kepada manusia seperti aktiviti pembinaan dan pencemaran alam sekitar dapat menghasilkan habuk dan ketulan yang boleh menyebabkan kesihatan dan penampasan manusia terjejas. Keadaan ini dapat menjejaskan kesihatan dan kualiti kehidupan masyarakat setempat. Dan juga ia dapat menjejaskan nilai budaya dan sosial seperti komuniti setempat, terutama orang asli yang akan kehilangan tanah dan adab mereka akibat kemusnahan hutan keadaan ini turut mengancam identiti budaya dan cara kehidupan tradisional yang telah diwarisi turun temurun. Akhir sekali kesan kepada negara-negara. Kemusnahan hutan dan habitat semula jadi menyumbang kepada peningkatan bencana alam seperti banjir, tanah runtuh dan hakisan. Aktiviti manusia yang tidak terkawal dapat mencepatkan kerosakan alam sekitar sekaligus mengancam keselamatan dan kehidupan manusia juga kemusnahan hutan dan kepupusan hewan menyebabkan kehilangan sumber ekonomi seperti hasil hutan, pelancongan dan sumber makanan. Keadaan ini dapat menjejaskan pendapatan dan kehidupan masyarakat yang bergantung kepada alam sekitar. Seterusnya, saya akan menerangkan empat penyelesaian yang utama bagi isu penembangan hutan dan krisis hidupan liar. Penyelesaian pertama ialah memperketatkan penguatkuasaan undang-undang. Banyak kes membalakan dan pemburuan haram berlaku kerana rondaan yang tidak mencukupi serta hukuman yang kurang tegas. Oleh itu, rondaan perlu dipertingkatkan oleh perhilitan dan jabatan perhutanan termasuk penggunaan teknologi seperti drone dan kamera perangkat untuk memantau kuasa hutan dengan lebih berkesan. Selain itu juga hukuman juga perlu diperkatakan dengan denda yang lebih tinggi Pembatalan lesen dan juga hukuman penjara Penyelesaian kedua ialah ia pemulihan hutan dan perlindungan habitat hidupan dia Kawasan hutan yang telah gondol perlu dipulihkan melalui program penanaman semula pokok Pada masa yang sama, lebih banyak kawasan perlu diwartakan sebagai hutan simpan kekal dan wildlife sanctuary untuk memastikan habitat haiwan seperti harimau, gajah dan tapir kekal terpelihara. Pembinaan koridor ekologi sangat penting supaya haiwan dapat bergerak antara kawasan hutan tanpa memasuki kawasan manusia. Pusat pemilihan hidupan liar juga perlu diperlukan untuk merawat spesies terancam dan meningkatkan kadar kelangsungan hidup mereka. Penyelesaian ketiga ialah pendidikan alam sekitar dan pelibatan komuniti. Kesedaran masyarakat perlu ditingkatkan melalui program sekolah seperti Eco School, aktiviti penanaman, penanaman pokok dan bengkel biodiversiti. NGO dan kerajaan juga memainkan peranan penting melalui kempen seperti Earth Hour dan kempen 100 juta pokok. Selain itu, komuniti setempat boleh terlibat dalam program Community Forest, Botol Royong memulihara sungai dan hutan serta menjadi ranger, sukarelawan yang membantu memantau aktiviti haram. Apabila masyarakat faham dan terlibat, usaha pemuliharaan hutan menjadi lebih kukuh. Akhir sekali, penyelesaian keempat ialah pembangunan lestari dan ekonomi hijau. Kerajaan perlu menghadkan pembukaan tanah dan memastikan industri seperti kelapa sawit mematuhi persijilan MSPO atau RSPO untuk menjaga kelestarian. Pada masa yang sama, ekonomi hijau seperti ikut pelacungan, produk hutan mesra alam dan peluang pekerjaan hijau boleh dipengembangkan. Pendekatan ini bukan sahaja melindungi hutan dan hidup liar, tetapi juga memberi manfaat ekonomi kepada masyarakat dan negara dalam jangka panjang. Itulah empat penasihat utama yang boleh dilaksanakan bagi menangani isu penembangan hutan di Malaysia beberapa agensi utama bertanggungjawab melindungi hutan dan hidupan liar melalui pelbagai program dan penguatkuasaan. Pertama, JPSM. JPSM mengurus hutan simpan kekal dan melaksanakan program seperti kempen penanaman 100 juta pokok serta penggunaan drone dan sistem geospatial untuk memantau pembalakan haram. Seterusnya, PERHILITAN. Perhilitan melaksanakan OPS bersepadu Kazana, rondaan anti jerai serta program pemeliharaan penting seperti program Harimau Melaya dan program Gajah Kebangsaan. Jabatan Alam Sekitar JAS pula memastikan pembangunan tidak merosakkan alam melalui EIA selain menjalankan program seperti Langit Biru dan Pemantauan Kualiti Udara serta Sungai. Akhir sekali, PDRM dan Kastam Diraja Malaysia badan ini telah memperketat operasi di sempadan melalui Ops Kazana mematahkan penyeludupan hidupan liar dan hasil hutan. Sebagai kesimpulan, penebangan hutan dan krisis hidupan liar bukan sekadar isu alam sekitar, tetapi ancaman kepada keseimbangan ekosistem, keselamatan manusia dan masa depan negara. Jika usaha pemuliharaan tidak dilakukan sekarang, lebih banyak spesies akan pupus dan hutan kita akan terus hilang. Oleh itu, kerjasama kerajaan, agensi penguatkuasa, komuniti dan setiap individu amat penting untuk memastikan hutan terus hidup dan hidupan liar terus wujud untuk generasi akan datang.